A'udhu Billahi Minash al rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil alamin Nahmaduhu wa Nasta'inu wa Nasta'ufiruh Wa Na'udhu Billahi Min Sururi Anfusina wa Min Sayyi'ati A'malina Man Yahdihi Allahu Wa Man Yudhilil Fala Hadialah an la ilaha illallah wa hadu la sharika Wa ashadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم أتي أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها ربي يسر ولا تؤسر ربي تم بالخير أما بعد Okey. Uh, hari ini, kita terdebur surah yang baru iaitu surah Al-Balad daripada Juzul Amma dan kelas hari Isnin macam biasa ditaja oleh Seriakir uh, surah Al-Balad adalah surah Makiyah hampir ulama' sepakat bahawa surah ini adalah surah Makiyah ada segelintir pendapat ulama' mengatakan surah Al-Balad adalah surah Madaniyah dan itu pendapat yang taif yang lemah. Jadi pendapat yang paling kuat surah al-balad ialah surah makkiyah. iaitu turun sebelum nabi berhijrah ke Madinah al-Munawwarah. Dan uh, macam biasa macam biasa setiap ayat al-Quran, setiap surah turun secara beransur-ansur tujuannya ialah untuk merawat Tujuannya ialah untuk merawat permasalahan yang berlaku di dalam uh, masyarakat, dalam hati-hati manusia khususnya ketika uh, di zaman Makiyah khususnya kepada orang-orang Mekah khususnya kepada orang musyriki Mekah Jadi setiap ayat, setiap surah diturunkan ialah untuk merawat masalah masyarakat Maka sebab itulah Setiap ayat yang turun sesuai dengan keadaan ketika itu, sesuai dengan keperluan ataupun permasalahan yang berlaku ketika itu. Bahkan kadang-kadang ayat-ayat Al-Quran turun berdasarkan kepada persoalan yang ditanya oleh para sahabat. Menunjukkan dengan jelas bahawa Al-Quran diturunkan untuk menyelesaikan masalah manusia, bukan sekadar untuk dibaca, untuk dihafal ataupun untuk dipamerkan. Jadi salah satu surah yang merawat penyakit uh, masyarakat jahiliah masyarakat yang kufur dan syirik kepada Allah ialah surah Al-Balad. Okey surah ini dinamakan surah Al-Balad. Al-Balad maknanya ialah negeri. Ha mana-mana tempat sama ada besar ataupun kecil yang ada manusia ataupun penduduk maka dinamakan al-balad. Dan malad balad di sini ialah Mekah. Balad di sini ialah Mekah. Uh, Allah juga bersumpah dengan Mekah dalam surah yang lain, surah At-Tin. Wat tini wa zaitun wa tur sinin wa hadzal baladil amin. Dan dengan negeri yang aman ini Okey, kita terdebura satu persatu. <coughs> Auzubillahimnishaytanirrajim. La uksimu. La ni dalam bahasa Arab adalah annafiyah. Adalah litambih. adalah litaukid ada juga lah annahiyah Okey, la dalam bahasa Arab banyak ah antaranya la linafiah. Contoh La ilaha illallah. Ini mana menafikan. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Menafikan. Litambi contoh seperti di sini. La uksimu. Litambi maksudnya untuk memberi peringatan. Untuk mengingatkan. La uksimu aku ingatkan. Ha? La uksimu makna aku ingatkan bukan makna nafiah. Kalau kita ada pendapat ulama yang mentafsirkan la dalam ayat ini bermakna nafiah. Jadi makna dia apa dah? Aku tidak bersumpah. Jadi ganj ganjil lah. Ha? Bunyinya ja, ganjal. Bunyinya pelik kan? La uksimu aku tidak akan bersumpah. Jadi kalau kita kata la nafiah makna dia pelik. Aku tidak akan bersumpah. Kenapa Allah bagi tahu dia tak akan bersumpah? Pendapat yang mengatakan la di sini la nafiah dia kata Allah berkata aku tidak akan bersumpah sebabnya sebab bukti kebesaran Allah, bukti kerasulan Nabi Muhammad cukup jelas. Jadi aku tak perlu bersumpah. Itu pendapat. Tapi pendapat itu adalah lemah. Sebab bila Allah tak perlu bersumpah, Allah tak perlu bagi tahu. Ha? Okey. Kemudian yang ketiga la li taukid. La li tawqid. untuk penegasan. Ha, contohnya macam ni juga. Jadi la dalam ayat pertama surah Al-Balad dia merangkumi dua maksud. Pertama li tambih yang kedua li tawqid. Sama juga contoh la uksimu. Jadi kalau li apa makna? Pasti sesungguhnya aku bersumpah. Ingatlah. Pasti sesungguhnya aku bersumpah. Ha, la nahiyah ni. La nahiyah. Contoh je. La takrabu salat. La az-zina azina. Ha, biasa la nahiyah. La nahiyah maknanya dia la larang. Jangan. Ha? Kalau nafiyah, menafikan. Tidak. Nahiyah maknanya dia jangan melarang. Ha, contoh la taqrabu zina, jangan kamu mendekati zina. Ini biasa biasanya lepas nahiyah mesti fa'il lah. Taqrabu tu makna perbuatan. Jangan kamu mendekati zina. Okey. Kita balik pada ayat kita. Jadi la di sini ingatlah litambih dan dua litaukid. Ingatlah sesungguhnya. Uqsimu Aku bersumpah Bihazal balad Dengan Negeri ini Iaitu Mekah Ulama sepakat mengatakan Al-Balad di sini ialah Mekah Jadi macam biasa, bila Allah bersumpah dengan sesuatu makhluknya, maka menunjukkan kebesaran makhluk tersebut. Di sisi Allah. Kebesaran ataupun kemuliaan makhluk tersebut di sisi Allah. Sama juga bila kita bersumpah dengan nama Allah, menunjukkan kebesaran Allah di sisi kita. Cuma bezanya Allah boleh bersumpah dengan apa saja makhluknya. Demi matahari, demi bulan, demi waktu pajar, demi waktu asar, demi negeri ini tapi manusia haram bersumpah selain dengan nama Allah Subhanahu wa taala nabi bersabda man halafa Man halafa bi ghairillah. siapa yang bersumpah selain dengan nama Allah faqad kafar sesungguhnya dia telah kafir. Au asyraka ataupun dia telah syirik kepada Allah. Ha, contoh demi rumahku, demi keretaku, demi istriku demi bapakku maka hukumnya syirik ataupun kufur. Okey. Jadi bila Allah bersumpah dengan apa saja makhluknya menunjukkan makhluknya besar di sisi Allah dan besar juga di sisi kita. Ah ha, bila besar di sisi Allah maka dia automatik akan besar juga di sisi orang beriman sebab Allah uh, syarat kita beriman kepada Allah ialah mesti cinta apa yang Allah cinta dan mesti benci apa yang Allah benci. Jadi Mekah ni besar di sisi Allah kenapa? Sebab dia adalah bumi yang paling suci. Bumi yang paling dicintai oleh Allah. Bumi yang paling bumi yang paling paling banyak pantang larangnya sebab apa sebab kesucian Mekah. Jadi Mekah tu menjadi mulia sebab dia sebab dia tanah haram. Sebab dia juga bertambah lagi kemuliaan Mekah ialah dengan adanya orang yang mulia di situ iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah nilai orang beriman nah. Eh? Orang beriman ni bila duduk di mana-mana tempat tu akan jadi baik. Tempat tu akan mendapat cahaya. Cahaya daripada kebaikannya. Sebab itulah Nabi duduk ke Mekah membawa cahaya kepada orang Mekah. Bila Nabi berhijrah ke Madinah membawa cahaya kepada orang Madinah. Jadi orang beriman sepatutnya berada di mana-mana dia bukan membawa masalah kepada orang. Bahkan dia membawa kebaikan dan membantu untuk menyelesaikan masalah orang lain. Itulah nilai orang beriman. Jadi Mekah ni mulia sebab dia tanah yang paling Allah suka. Sebab dia tanah paling banyak yang pantal larangnya, tanah haram. Dan ditambah lagi kemuliaan Mekah dengan ayat seterusnya. Wa anta, wa anta dan engkau Engkau hillun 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 Ada beberapa makna Pertama Engkau Dihalalkan Darah Dan maruah Oleh orang Kafir. Ha. Ha, makna hillun yang pertama ialah hillun, halal. Halal. Lawada haramun. Jadi bila makna halal iaitu, Allah berkata, engkau ni, hebatnya engkau, sampai darah engkau, dan maruah engkau dihalalkan oleh orang kafir. Orang kafir ni berpegang, Uh, sebahagiannya kepada syarat Nabi Ibrahim AS. Mereka anggap Mekah itu tanah haram. Sebab itulah bila mereka melakukan haji, cara jahiliah mereka, mereka wukuf di di Arab, di Muzdalifah. Sebab Muzdalifah tanah haram. Dia tak keluar ke Arafah. Arafah tanah halal. Jadi orang Mekah ni dia rasa dia tak perlu keluar ke tanah halal. Sebab mereka mulia. Berada di tanah haram, kenapa bila nak wukuf, kena keluar di tanah yang halal. Jadi mereka wukuf di tanah yang haram iaitu Musdalifah. Kemudian turun ayat membetulkan cara kerja haji mereka iaitu Allah kata wukuf ialah mesti di Arafah iaitu di tanah halal. Ha? Supaya manusia yang melakukan haji bercampur antara tanah halal dan tanah haram. Jadi orang kafir, musyriki Mekah ni dia anggap satu kemuliaan berada di tanah haram. Bahkan dia pun tidak memburu di tanah haram. Mereka tidak berperang di tanah haram. Mereka tidak memotong pokok-pokok. Tetapi mereka menghalalkan Nabi Muhammad. Mereka menghalalkan darah Nabi. Menunjukkan bahawa mereka ni, orang musyrikin, memang jahil dan berada dalam kegelapan. Benar yang paling mulia dihalalkan. Seolah Nabi Muhammad ni lebih hina daripada binatang beruan. Lebih hina daripada pokok-pokok. Yang tu mereka boleh jaga keharamannya. Tapi bila Nabi Muhammad mula buat kerja dakwah Mereka menghalalkan darah Nabi Muhammad Itu makna pertama Makna kedua uh, Halal Hilal makna menduduki Menempati ha? Mukimun ha? Makna dia mukimun Mukimun Apa makna mukim? Lawan dia musafir kalau musafir berjalan, musafir keluar. Kalau mukim tinggal di satu tempat. Tetap di satu tempat. Jadi hilun makna kedua ialah mukimun. Jadi apa yang Allah nak beritahu? Aku bersumpah dengan negeri ini Mekah kerana apa? Sebab negeri Mekah ni mulia kerana engkau mukim berada di Mekah. Jadi Mekah dah mulia menambahkan lagi kemuliaan Mekah sebab engkau mukim di situ. Bila Nabi mukim ni ha, bermula daripada dilantik sebagai rasul. Okey, makna yang ketiga Makna hilun yang ketiga ialah dihalalkan. Dihalalkan khas kepada Nabi untuk berperang. Uh, tanah Mekah ni tanah yang haram untuk berperang, ha? haram orang kafir ke orang Islam haram berperang, sebab dia tanah haram kan. Tetapi Allah kata wa anta hilun, khas untuk engkau dihalalkan berperang di satu waktu, di satu waktu bila tu, bila Nabi dihalalkan oleh Allah untuk berperang di tanah Mekah tanah haram, iaitu ketika pembukaan kota Mekah. Ha? Sebelum tu Allah tak pernah halal kepada siapa pun. Ini khas untuk Nabi sebab apa? Kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam demi untuk menyebarkan dakwah, demi untuk membuka kota Mekah. Jadi hilau ni ada tiga maksud. Tiga-tiga ni kata ulama tak salah dan tidak bercanggah antara satu sama lain. Sebab tu kaedah dalam tafsir kalau ada satu ayat tu ada dua maksud ataupun tiga maksud dan tiga-tiga tu -tiga ataupun dua-dua tidak bercanggah antara satu sama lain maka boleh terima boleh pakai dua-dua sekali ataupun tiga-tiga. Ha cuma ada ulama mengatakan yang paling Rajah yang paling jelas ialah yang ketiga. iaitu engkau dihalalkan untuk berperang di negeri ini demi untuk menghapuskan kesyirikan, menghapuskan kekufuran yang ada di kota Mekah sekian lama. Okey. Jadi, hilo ni refer kat sini, tiga. Bihazal balad, dengan negeri ini. Okey. Ada ahli tafsir mengatakan, Allah bersumpah pertama dengan negeri ini, iaitu Mekah. Yang kedua, Allah bersumpah dengan Nabi Muhammad sendiri. Dan demi engkau yang dihalalkan. Ataupun demi engkau yang, mening, yang mendiami Mekah. Tapi ada pendapat ulama mengatakan yang kedua ni bukan sumpah. Ini ayat dia panggil yang mendatang di antara dua sumpah. Sumpah pertama ayat nombor satu. Sumpah kedua ayat nombor tiga. Yang kedua ni bukan sumpah. Dia datang merintang ataupun mendatang mencelah di antara dua sumpah Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Kemudian Ayat ketiga Kalau ambil pendapat yang mengatakan Ayat dua bukan sumpah Mana ayat ketiga sumpah yang kedua Apa dia? Wa walidin Dan Demi Walidin apa dia? Uh, walidin daripada walad daripada, daripada walada Walada Dia telah beranak kalau dia akan beranak fi'il mudhari' yalidu. Ha? Kalau tambah lam jadi lam yalid. Makna Allah itu tidak lam yalid tidak beranak, walam yulad dan tidak diperanakkan. Okey. Kalau walada dia telah beranak, kalau yang me, melahirkan walidun. Sebab tu bapa dipanggil walidun. Kalau ibu pula dipanggil Wah tambah taja Wah lidatun Kalau bapak saya Wah lidi Kalau ibu saya Wah lidati Tambah ya Jadi aa, Yang beranak ni sebenarnya siapa? Yang beranak sebenarnya siapa? Ibu ke bapak? Ibu kan? Jadi ibu Wah lidatun Daripada berkata Wah lidatun Beranak tapi bapa juga diambil di perkataan walada walidun. Jadi kalau bapa juga diambil daripada perkataan walad, makna bapa juga adalah beranak. Bapa beranak. Buktinya kalau tak ada bapa tak ada anak. Sebab tu bapa dipanggil walidun. Okey. Jadi siapa ni yang Allah bersumpah dan demi yang melahirkan. Demi yang melahirkan yang melahirkan wa ma walad dan demi apa yang walada yang dilahirkan mana apa ni ada jadi walidin ni ada Walidun ada tiga makna. Satu, Adam. Nabi Adam. Yang kedua, Nabi Ibrahim. Yang ketiga, semua yang melahirkan. Jadi kalau Adam maksud dia apa dah? Dan yang Allah bersumpah yang kedua, dan demi Adam wama walad dan apa yang dilahirkan daripada Adam siapa iaitu zuriat Adam termasuklah kita itu pendapat pertama pendapat kedua wa dan demi Ibrahim wama walad dan apa yang dilahirkan oleh Ibrahim iaitu Ismail Ishak dan seterusnya pendapat ketiga walidun ialah semua yang melahirkan sama ada manusia ataupun binatang apa saja yang jenis melahirkan maka termasuk dalam maksud wa walidin wa ma walad. Orang kata Adam sebab apa? Sebab yang pertama lahir ialah Adam. Ibrahim pula kenapa? Kenapa pendapat mengatakan ada walidin tu makna Ibrahim sesuai dengan Mekah. Sesuai dengan Mekah. Sebab sejarah pembinaan kota Mekah dibina oleh siapa? Dibina oleh Ibrahim dan anaknya Ismail. Sebab tu dia kata walidin di situ maksudnya Ibrahim selari dengan cerita kota Mekah. Tapi pendapat yang paling kuat dan pendapat ini lagi menunjukkan kehebatan Allah. Sebenarnya bila Allah bersumpah Allah nak beritahu juga kehebatan dia. Antara tiga maksud ni yang mana paling menunjukkan kehebatan Allah? Adam, Ibrahim dan semua yang melahirkan. Yang mana paling menunjukkan kehebatan Allah? Ha? Yang ketiga. Kalau Adam terhad kan. Ibrahim pun terhad. Tapi bila sebut walidin makna semua yang melahirkan termasuk binatang. Jadi kalau kita tengok semut pun ada anak, cacing pun ada anak, ketam pun ada anak, udang pun ada anak. Lagi menunjukkan kehebatan Allah. Daripada air mani, daripada tanah keluar jadi macam-macam bentuk, macam-macam rupa. Okey. Jadi sekarang ikut pendapat pertama Allah bersumpah dengan tiga benda. Satu dengan kota Mekah, yang kedua dengan Nabi Muhammad yang tinggal di Mekah, yang ketiga dengan semua yang melahirkan dan apa yang dilahirkan. Pendapat kedua Allah bersumpah sebenarnya dua je, iaitu dengan kota Mekah dan apa yang melahirkan dan apa yang dilahirkan. Yang kedua ni bukan sumpah. Okey. Yang penting apa dia? Qasam, jawabul qasam. Bila Allah bersumpah, ada benda, message yang Allah nak bagi tahu. Dalam bahasa Arab dia panggil jawabul qasam. Ada masa sesungguhnya manusia dalam kerugian. itu message. Allah bersumpah dengan masa tapi yang Allah nak bagi tahu bukan cerita masa, bukan cerita asar. Tapi yang Allah nak bagi tahu benda yang besar ialah semua manusia dalam kerugian. Okey. Dalam ayat ni Allah bersumpah dengan dua ataupun tiga perkara apa yang Allah nak sampaikan apa message apa jawabul qasam ha iaitu laqad khalaqna pasti sesungguhnya khalaqna kami telah ciptakan insan manusia ada ha, pendapat mengatakan manusia di sini ialah Adam sebab dia adalah Manusia yang pertama dicipta oleh Allah Fi kabat kan? Ada fi kan? Okay, fi kabat mana dia? Dalam? Dia terjemah apa tu? Ha? Uh, dalam kesusahan. Okey. Uh, kabat pun ada dua makna. Ha, kita bagi makna semua supaya kefahaman kita lebih jelas dan lebih tepat dan lebih meluas. Kabat dalam bahasa Arab ada dua makna satu istiqamah yang kedua masyaqqah apa makna istiqamah iaitu Allah kata kami telah cipta manusia dalam keadaan istiqamah iaitu dalam keadaan lurus dan sebaik-baik kejadian dalam keadaan ciptaan yang paling sempurna. Sebagaimana Allah sebut dalam surah At-Tin kan? Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Jadi ahsani istiqamah boleh juga mana dia fi ahsani taqwim. Surah At-Tin. Makna semua yang diperlukan oleh manusia Allah bagi kalau nak tengok Allah bagi mata, nak rasa Allah bagi lidah, nak bercakap Allah bagi mulut, nak mendengar Allah bagi telinga. Ha? Dan ada deria kan, pacar indera kita. Itu makna istiqamah. Dan juga Allah jadikan manusia ni khususnya cipta manusia lebih sempurna daripada ciptaan binatang. Kalau binatang kepala dengan punggung dia, kepala mulia. Punggung ni tempat keluar najis. Tapi binatang sama je. Kepala lembu dengan punggung dia sama. Kambing ke, unta ke. Ha? Unta tinggi sikit kan. Tapi kebanyakan binatang, kepala dengan punggung sama. Itu tidak istiqamah. Tidak menunjukkan kemuliaan. Manusia, Allah cipta dalam bentuk yang mulia, iaitu kepala yang mulia di atas. Kemudian tempat simpan, tengah. Kemudian tempat buah najis, lagi bawah. Jadi tempat kotor, bawah. Itu juga mana istiqamah. Yang kedua, kabad mana dia masyakkah. Kabad mana dia masyakkah. Iaitu Allah cipta manusia dalam susah payah. Ini sama dengan surah Al-Insyikaq. Surah Al-Insyikaq ayat 6. Cuba buka. Surah Al-Insyikaq ayat 6. Ya ayuhal insan. Ya ayyuhal insan innaka kadihun ila rabbika kadhun famulaki Surah Al-Insyikak yang 6 kan Okey jadi ada tak dalil lain khabar tu menunjukkan masyaqqah susah sukar ada iaitu ayat surah al-syiqa ayat 6 Cuba tengok maksud dia. Ya ayuhal insan. Wahai manusia. Innaka kadihun. Sesungguhnya engkau kadihun. Engkau kadihun. Apa mana kadihun? Kadihun ialah susah. Sukar. Kamu ni manusia Sesungguhnya engkau ni sentiasa sukar, sentiasa susah. Nak ke mana ni? Ila rabbika menuju pada Tuhan engkau. Kamu orang beriman ke? Kamu orang yang kafir ke? Kamu orang munafik ke? Semua sedang susah, semua sedang sukar dan semua sedang menuju kepada Allah. Kamu nak ke, kamu tak nak ke? Kamu sedar ataupun tak? Kamu sedar sebenarnya sedang menuju kepada Tuhan. Ada orang nak pergi sembah berhala, kan? Tengok-tengok, SID -tengok, tengah jalan, mati. Ada menuju pada Tuhan, walaupun dia tak sedar. Ada orang nak pergi masjid sembah Allah, tengok-tengok, ha? mati. Dia sebenarnya sedang menuju pada Tuhannya. Kadahan, kesukaran, famulaqih, lalu dia akan jumpa Tuhannya. Jadi apa yang Allah nak beritahu sebenarnya dalam ayat yang keempat ni? Sesungguhnya kami telah cipta manusia dalam kesusahan. Apa yang Allah nak beritahu? Allah nak beritahu hidup adalah ujian. Ha? Hidup adalah ujian. Sebab itulah bila sentiasa diuji, kita sentiasa fi kabadda. Ha? Kita sentiasa fi kabadda. Jadi Allah begitu awal lagi. Allah aku cipta kamu bila ni? Bermula bila kesusahan, kesukaran bila lagi? Ketika kamu dalam kandungan ibu. Ha? dalam kandungan ibu kamu dah susah. Gelap, kan? Ha, makan pun tak boleh melalui mulut kan melali pusat. Tali pusat. Kemudah bila nak keluar, susah lagi kan? Ha? Kemudah bila dah keluar daripada perut susah uh, nak bercakap, nak berjalan, itu pun susah. Kemudian bila nak belajar, nak masuk sekolah, susah nak belajar, susah nak faham, susah nak memikirkan. Bila dah masuk universiti, susah pula nak ber, nak bekerja. Bila dah bekerja, susah pula nak hidup berumah tangga, nak cari isteri, nak kahwin, nak cari belanja, nak bayar rumah, nak bayar kereta. Kemudian bila dah ada semua, susah pula nak menghadapi kematian. Bila dah mati, susah pula nak menghadapi azab ataupun alam barzakh. Bila habis alam barzakh, susah pula nak menghadapi pada mahsyar. Lepas tu pula titian sirat. Jadi hidup manusia sentiasa fi kabad. Habis bila manusia hilang kabad? Bila manusia hilang masyakah? Iaitu bila orang beriman mula melangkah masuk ke pintu surga sebagaimana diriwayatkan oleh Imam Ahmad Ibn Hanbal bila dikata kepadanya ditanya kepadanya bila kita akan bila kita orang beriman akan berehat maka kata Imam Ahmad Ibn Hanbal kita tak akan berehat sehinggalah kaki kita berjaya menjejaki masuk pintu syurga ha, ketika itu bermulalah rehat yang sebenar ada pun rehat kat dunia sekejap ni bukan rehat sebab apa? rehat diiringi dengan kepenatan Kadang-kadang kita dah rehat bila dah lambat, dah penat. Kemudian bila dapat rehat, kena bekerja balik. Sebenarnya itu bukan rehat. Rehat yang sebenarnya ialah rehat yang tidak ada penat selepas itu. Rehat yang tidak ada sakit selepas itu, iaitu rehat di dalam surga. Jadi Allah nak ingatkan, kamu orang beriman, susah. Kamu nak jadi orang kafir pun susah. Nak jadi orang kafir pun susah menghadapi kehidupan. Ha? nak cari rezeki, nak bina rumah tangga, nak besarkan anak, semuanya susah. Kamu orang kaya ke, kamu orang miskin ke, kamu pemimpin ke, kamu rakyat biasa ke, kamu raja ke, semua fikirat. Jadi nak bagi tahu hidup adalah ujian. Maka gunalah ujian ini untuk kamu tidak susah selama-lamanya. Jangan kamu susah kat dunia tapi kamu salah guna ujian ini akhirnya kamu di akhirat lagi merana, lagi menderita. Jadi cukuplah orang beriman, susah kat dunia. Bila berakhir, sebab tu antara doa yang Nabi ajar pada kita berada. Jadilah kematian itu sebagai kerehatan kepada kita. Bila mati, insya Allah bermula proses untuk berehat yang untuk rehat yang sebenar. Okey? Dan beza, orang beriman susah. Nak taat pada Allah pun susah. Banyak cabaran kena lawan hawa nafsu, kena mujahadah. Nak bangun salat malam pun susah, nak baca Quran istiqamah pun susah, nak datang kelas susah, nak beramal pun susah, nak sampaikan ilmu pun susah. Tapi Allah bagi berita gembira kepada orang beriman. Nabi sebut dalam satu hadis sahih, tidak ada seorang pun orang beriman yang rasa penat, rasa sakit, rasa sedih, rasa duka cita, rasa risau sehingga duri yang kena kat kaki pun melainkan ia adalah kafarah kepada dosa-dosanya yang lepas. Dan kalau dia sabar, Allah akan bagi pahala. Makna apa tu? Kabad, kabad orang beriman dapat pahala. Tapi kabad bagi orang kafir akan menambah penderitaan mereka. Tapi syarat kena redha. Jangan kita penat, kita mengeluh, kita mengamuk, kita merajuk. Maka kabat kita lagi memenatkan kita. Kan Nabi sebut dalam satu hadis, orang beriman sentiasa dalam kebaikan. Bila dapat nikmat, dia menambahkan taat dan syukur pada Allah. Itu baik untuknya. Dan bila ditimpa musibah, dia reda, dia sabar dan itu adalah baik untuknya. Jadi keadaan orang beriman, walaupun nampak kabad, ha? walaupun nampak kabad, walaupun nampak masyakah, tapi jiwa orang beriman sentiasa tenang, sentiasa terhibur. Dengan apa? Dengan janji-janji Allah SWT. Okey. Jadi khabar ni makna apa? Yang mana satu ni istiqamah ataupun masyakah? Ah ha, macam tadi. Ulama mengatakan kaedah dalam tafsir, kalau ada satu ayat mengandungi dua maksud dan dua maksud tidak bercanggah antara satu sama lain, dua-dua betul. Dia nak terjemah ayat ni, kami telah cipta manusia dalam keadaan sebaik-baik kejadian, sempurna, semua keperluan yang diperlukan Allah ada, Allah bagi. Dan juga kami cipta manusia dalam kesukaran sebab hidup adalah hujan. Dua-dua maksud tu betul. Okey, lepas tu ayah sabul insan. Ayah sabu, adakah patut dia iaitu manusia Ayah sabu adakah patut dia mengira ataupun menganggap dalam bahasa Arab dalam bahasa Al-Quran kalau hasibah ataupun hasibtum ataupun yahsabu macam ayat ni ah mana tak betul tu kalau Allah kata apa hasibtum annama khalaqanakum abasa Adakah kamu sangka bahawa kamu dicipta sia-sia? Mana sangkaan itu tak betul. Bila guna hasibah, sangkaan manusia adalah salah. Ahasiban nasu an yutraku an yakulu amanna wa yuftanun. Adakah manusia mengira bahawa dia dibiarkan untuk mengucap, untuk mengaku kami telah beriman, sedangkan mereka belum diuji, ha, sangkaan itu salah. Okey? Okey? Jadi bila sebut hasibah ke hasibtum yahsabu adalah menunjukkan sangka itu salah. Ha, contoh macam ayat ni. Adakah patut dia mengira, dia menyangka manusia menyangka Allah <tuh> yaqdira bahawa tidak sekali-kali yaqdira dia iaitu Allah berkuasa alaihi ke atasnya ha, Tidak berkuasa Ke atasnya Ahadun Seorang pun Apa maksud ni ha, Ayat Al-Quran Setiap ayat ada peringatan Setiap ayat ada nazir Kalau kita faham Kita tidak buruk Maka dengan peringatan itu Dia akan menambahkan iman kita Dia akan meningkatkan amal soleh kita Apa peringatan dalam ayat ini? Allah nak beritahu Punca manusia tak percaya pada Allah Punca manusia tak percaya pada kehidupan akhirat Ialah salah satunya Manusia tak yakin pada kudrah Yang kediru kudrah Ini punca Manusia tidak beriman. Satu, tak yakin kudrah Allah. Nih, Adakah manusia menyangka tidak ada seorang pun berkuasa ke atasnya? Sebab itulah manusia bila ada kuasa, bila ada duit, bila ada pangkat, dia buat macam Tuhan tak boleh buat apa-apa pada dia Dia nak cakap apa Bebas Dia nak beli apa Bebas Dia nak tangkap orang Nak buang orang Macamlah Tak ada orang yang lebih berkuasa kepadanya Ini fahaman orang kafir Dan Dah ada kepada orang Islam Berapa ramai orang Islam Bila dah kaya Bila ada pangkat Bila ada kuasa Dia sangka macam Tuhan tu tak boleh buat apa-apa pada dia Buktinya apa Dia buat sebebas-bebasnya Dia nak cakap apa Nak buat apa ikut suka dia Okey? maka Allah beritahu Yaqul dia berkata manusia berkata Ahlaktu, tu aku telah dia terjemah apa ahlak tu ahlak tu makna asalnya binasakan aku telah habiskan Malan, harta Lubada, yang Lubada mana? Yang banyak Tengok bahasa Arab ah, Bahasa Al-Quran Allah akhirkan setiap ayat Dengan dal Bihaazal balad Bihaazal balad Walad Fi kabad Ahad Lubadad Lubad yarahu ahad apa kaitan ayat 6 dengan ayat 5 ha? jadi ayat 6 ni Allah nak bagi apa punca apa sebab manusia suka menganggap dia boleh buat apa saja dan tak ada siapa pun yang berkuasa menahan menyekatnya. Apa sebab apa punca? Ha, sebabnya ni malan. Buktinya aku dah habiskan duit begitu banyak. Aku nak buat apa, nak makan apa, nak beli apa? Tiada siapa yang boleh halang. Jadi menunjukkan tiada siapa pun boleh menghalang aku walaupun Tuhan. Jadi puncanya di harta. Ha, hartalah yang menyebabkan manusia tertipu. Al-hakumut takasur hatta zur tumul maqabir. Dan ini juga peringatan ni kepada orang yang banyak harta. Kita tengok orang yang banyak harta kan, dia boros. Dia beli rumah sampai juta-juta. Dia beli kereta sampai ratus-ratus ribu. Kadang-kadang beberapa buah kereta mewah. Ini antara ciri-ciri orang yang dia rasa macam Tuhan tak boleh buat apa-apa pada dia. Dia nak beli apa, ikut suka dia je. Tak ada siapa yang boleh halang. Sebab tu ayat seterusnya Allah kata apa? Ayah sabu. Adakah dia? Adakah dia menyangka? Alam yarahu bahawa tidak ada melihatnya. ahadun seorang pun Ha apa pula ni Pertama a uh, punca manusia tak beriman pada Allah sebab dia tak yakin Allah tu ada kudrah ada kuasa Yang kedua pula apa dah dia tak yakin Allah tu sedang melihat dan memerhatinya Jadi yang kedua tak yakin ilmu Allah dia nak beli beg kan beg tangan sampai 10 ribu dia tak rasa pun Allah sedang melihat dan sedang memerhati dia nak beli telefon yang mahal sampai 2-3 telefon kan dia tak pakai pun sebab apa dia tak rasa Allah sedang tengok tu kalau dia rasa Allah sedang tengok dia akan beli sekadar yang perlu Kadang-kadang dia makan sampai ribu-ribu sebab dia tak rasa Allah sedang memerhati dia. Anilah punca dua punca utama manusia tak beriman kepada Allah sebab dia tak yakin Allah ada kudrah, ada kuasa boleh halang dia. Yang kedua, dia tak yakin Allah tu ilmu Allah meliputi semua perbuatannya. Dan kalau kita perasan ha, apa punca Nabi Nabi Yunus ditelan oleh ikan paus. Siapa tahu? Apa punca Nabi Yunus? Ditelan oleh ikan paus. Dia tak peduli pada kaum dia. Ha? Dia tak peduli pada kaum dia, dia, pada kaum dia kan? Lepas tu dia? Dia lari, dia, lari. dia lari. Tahu tak kenapa dia lari tu? Kenapa dia tinggalkan kaum dia dan dia lari? Dia tinggalkan. Kenapa? Ha? Sedih. Sedih. Apa dia? Seder. Ha, kenapa dia putus asa dan dia merajuk? Dia macam merajuk lah. Ha? Bukan. Ah ha, sebabnya ada salah satu kat sini. Cuba buka surah. Surah Al-Anbiya ayat 78. Surah Al-Anbiya ayat 78. Ha? Dawud Dawud Sulaiman Eh? Al-Anbiya Sorry, terbalik. Lapan puluh tujuh. 87. puluh 87. tujuh puluh lapan. Lapan puluh tujuh. Wazannun. ظن أن لن Okay, cuba tadi dua buah ni. Wazan nun dan yang mempunyai nun. Nun ikan nun, iaitu Nabi Yunus lah. Ha? Mana Nabi Nuh, Nabi Yunus yang ditelak oleh ikan nun. Allah cerita iz zahaba ketika mana zahaba dia pergi mughadiban dalam keadaan marah merajuk dengan kaum dia. Ha, tengok lepas tu lepas dia merajuk tu kenapa dia merajuk tu? Sebab Allah kata fazanna lalu dia zanna sama dengan hasiba. Dia menyangka allan naqdira alaihi. Bahawa kami tak berkuasa ke atasnya ataupun kami tak akan buat apa-apa padanya ketika dia merajuk. Boleh faham? Ha, jelaskan. Ada tak sebab ni? Ha. Dia tak terfikir pun Allah boleh masukkan dia dalam ikan Paus. Dia tak terfikir pun. Dia ingat lepas aku merajuk ni, relax. Tenang kan? Hilang stres tak? Sebab dia tak dia menyangka kami tak mampu buat apa-apa ke atasnya. Sama, lan yaqdira, sini lan naqdira. Jadi walaupun Nabi tak boleh bersangka macam tu. Sebab tu Allah tegur, sebab tu Allah hukum. Jadi orang macam kita pun bila dah stres ke, bila uh, merajuk ke jangan ingat pada ayat ni. Kadang-kadang kita merajuk kita baling je pinggang kan? Ha, ingat. Kalau kita boleh baling pinggang, Allah boleh baling kita. Ha. Bila kita tinggal orang tu, kita berdakwah, dia tak terima, kita pun tinggal. Ingat, Allah juga berkuasa meninggalkan kita. Ha, bila kita ingat selalu ayat ni, kita tak akan jadi merajuk kita akan sentiasa berfikiran positif. Sebab itulah kalau kita tengok kisah Nabi Yaakob AS. Kisah Nabi Yaakob AS. Yang menunjukkan Nabi Yaakob yakin dengan kuasa Allah. Boleh tengok ayat ni. Surah Yusuf. Uh, surah yusuf sama ayat 87 juga ah uh, okey uh, cuba ambil ayat 83 ayat 83 Allah kata apa? Bila yang pertama hilang daripada Nabi Yaakob siapa? Nabi Yusuf. Anak yang paling dia sayangkan. Lepas tu hilang pula anak yang kedua. Yang juga dia sayang. Dia ada dua belas anak. Dalam dua belas ni dua yang baik. Dan sepuluh orang tu semua nakal, jahat. Jadi mula-mula hilang yang paling dia sayang Nabi Yusuf bertahun-tahun. Lepas tu hilang pula yang kedua iaitu Nabi. Bukan Nabi. Bu Yamin kan? Cuba tengok ah. Ya. Yang Nabi Yusuf dah hilang lama tak jumpa-jumpa lagi. Kemudian hilang kedua. Sepatutnya apa sikap Nabi Yakub? Kalau kita lah duduk tempat apa Nabi Yakub. Yang mula-mula hilang tak jumpa, yang kedua pula hilang habislah. Memang tak akan jumpalah. Tapi tengok apa dia. Apa kata Nabi Yakub? Uh, Qala bal kata Nabi Yakub bal sawalat. Bila anak, anak ada ada anak anda ada report bahawa uh, Bunyamin ditahan oleh kerajaan Mesir Maka kata Nabi Yaakob Bal sawwalat lakum amfusukum amra Kamu yang mereka-reka cerita ni Fasabrun jamil Dia pun pujuk diri dia Apa dia? Sabarlah dengan sabar yang cantik Ini fikiran positif Kemudian Asallah Moga-moga Allah Ayatiani bihim jami'ah Moga-moga Allah mendatangkan mereka semua sekali Bukan dia setakat tak putus asa. Bukan setakat dia kata, okey, kalau dapat seorang pun tak apa. Tak, dia kata apa? Semoga Allah pulangkan dua-dua sekali. Makna apa tu? Sebab dia yakin pada kudratullah. Hilang macam mana sekalipun kalau Allah nak pulangkan. Sebab tu ayat 87, dia kata apa pada anak mereka? Ayat 87. Kamu pergilah cari. Sampai jumpa kan? Fatihah sesu. Cari sampai jumpa dan dilarang pula jangan berputus itu menunjukkan orang beriman kena berfikiran positif jangan tak yakin pada kuasa Allah Okey? dan yang, yang kedua jangan tidak yakin pada ilmu Allah bila nak beli ke nak belanja apa-apa fikirlah Allah sedang melihat jangan boros jangan beli lebih kepada perluan ni ahlaktu malam lubada dia berbangga. Aku dah habis duit yang banyak. Ikut suka aku nak beli apa. Sebab tu aku rasa tak ada siapa yang boleh halang aku. Okey. Kemudian Allah sebut nikmat. Yang manusia ni berbangga dengan harta, dengan pangkat, dengan kedudukan, dengan kuasa ni. Dia lupa sebenarnya dia dapat kedudukan tu dengan nikmat yang Allah bagi kepada mereka. Kalau tak ada nikmat ni manusia tak akan dapat harta, tak akan dapat kuasa, tak akan dapat kedudukan. Apa dia nikmat yang terbesar yang Allah bagi pada manusia? Alam naj'al lahu bukankah kami jadikan lahu untuknya ainain dua dua mata. Dua mata jadi antara nikmat terbesar yang Allah sebut kepada manusia apa dia? Yang Allah bagi kepada manusia dua mata. Apa nikmat mata? Ada tak orang yang paling kaya dan dia adalah orang yang buta? Tak ada kan? Tak ada. Ada tak pemimpin dunia yang buta? Tak ada. Ada tak ahli korporat yang buta? Tak ada. Kenapa? Sebab bila dah buta itu menghalangnya untuk mendapat nikmat kat dunia maka semua yang kaya, semua yang ada kuasa sebab dia boleh melihat. Kalau dia tak boleh melihat, dia tak akan sampai ke tahap itu. Jadi Allah ingatkan nikmat pertama. Kamu boleh dapat harta banyak ni sebab kamu berniaga, kamu berniaga satu dunia kan. Kamu boleh pusing sebab apa? Ada dua biji mata. Lepas tu orang bila dah buta, biasanya duduk kat rumah je. Tak boleh buat apa-apa dah. Ha? Orang pun tak akan percaya dan tak akan berunding dengan dia. Nikmat yang kedua lisanan dan lidah lisanan lidah wasyafatain dan dua bibir apa nikmat lidah ni nikmat lidah yang paling besar pada dia eh uh, muslimah nikmat lidah yang paling besar pada dia? potong bawang ke membawang Apa dia? Nikmat lidah yang paling besar. Ha? Orang bercakap apa? Bercakap. Bercakap banyak ni. Apa nikmat yang paling besar lidah ni sampai Allah sebut ni? Ah ha, nak tahu nikmat paling besar ialah bila kita tak boleh bercakap. Satu azab yang besar. Yaitu kita tak boleh nak bagi tahu apa yang kita nak. Semua yang kita boleh cakap tu kita boleh uh, apa ni sampaikan yang kita boleh cakap sebab kita boleh ada lidah. Cuba bayangkan dia nak benda 10 benda kan tapi lidah tak boleh nak cakap. Kadang-kadang satu benda pun orang tak faham. Macam mana lagi dia nak jadi orang kaya, nak jadi pemimpin kalau bisu? Jadi Allah kata kamu ada harta banyak ni sebab kamu boleh bercakap. Yang skim cepat kaya tu sebab apa? Sebab pandai bercakap dan pandai menipu sebab ada lidah. Kalau tak ada lidah, habis. Besarnya nikmat kan. Ada orang kena kanser apa ni? Kerongkong kan. Bila kena potong peti suara tu tak boleh bercakap. Oh. Kadang-kadang 10 kali cakap bini dia tak faham-faham. Dia nak kopi oh bini dia nak bagi teh susu. Ha, akhirnya dia balingkan gelas tu. Sebab apa? Sebab nikmat lidah dah tak ada dah. Apa yang dalam hati tak boleh nak sampaikan. Jadi Allah kata jangan sombong dengan harta Jangan sombong dengan pangkat Semua kamu dapat dengan lidah Dengan dua mata Lepas tu bibir Ada orang ada lidah, bibir tak ada pun tak boleh bercakap Kalau boleh bercakap pun Agak-agak lah Kalau dia nak bekerja kan Lidah ada, bibir tak ada Dia mahu apa perjawatan Kita terima tak dia sebagai pekerja Tak Kalau kita terima semua orang customer kita lari Sebab rupanya buruk Bibi tak ada kan? Jadi Allah sebut satu persatu. Apa yang kamu nak sembuh sangat? Eh? Apa yang kamu nak sembuh sangat? Dan ni, antara nikmat semua ni yang paling besar pada Wahadainahu dan kami tunjukkan tunjukkannya An-Najdain Najdain ni dua dua bukit ataupun tempat yang tinggi. Tempat yang tinggi. Jadi dua tempat yang tinggi, apa maksud ni? Iaitu jalan kebaikan dan jalan keburukan. Kenapa Allah buat contoh perumpamaan jalan kebaikan dengan jalan keburukan tempat yang tinggi? Maksudnya ialah Allah nak bagi tahu tempat yang baik tu benda-benda yang baik cukup jelas seumpama gunung yang tinggi melalui fitrah melalui akal kamu dapat bezakan yang ni baik yang ni buruk benda yang buruk pun cukup jelas seumpama guna yang tinggi bila kamu masih melakukan kejahatan bukan makna kamu tak nampak guna yang tinggi tapi sebab iman kamu lemah jadi dalam banyak nikmat satu dua mata yang kedua lidah yang ketiga dua bibir yang keempat jalan kebaikan dan jalan keburukan inilah nikmat yang paling besar ha Berapa ramai yang orang kadang-kadang mata tak ada buta tapi dia dapat petunjuk Allah dia jadi ahli ahli syurga seperti Abdullah bin Umi Maktum sahabat Nabi. Dan berapa ramai yang buta dapat menghafal al-Quran walaupun nikmat mata tak ada tapi nikmat yang paling besar dia ada an-najdai. Hmm? Okey. Kemudian lepas ayat ni Allah nak bagi tahu bila aku dah bagi nikmat tak sepatut kamu sombong harta banyak ke, pangkat banyak ke, kuasa, semua bermula daripada nikmat mata, nikmat mulut dan nikmat ni. Ah, ha? Habis macam mana? Kamu nak jadi orang yang bersyukur kepada Allah, bukan orang yang kufur dengan nikmat lidah, dengan nikmat mata, dengan nikmat jalan kebaikan. Macam mana kamu nak jadi orang yang paling baik di sisi Allah? Menjadi orang bertakwa, menjadi calon syurga. Ah, ha, iaitu caranya ayat seterusnya. Kita sambung akan datang insyaAllah. Tak ada soalan ke? Tak ada? Sama-sama? Sama-sama? Tak ada soalan, okey. Ah, Tak ada soalan, lah. jangan tanya. Saya ada kelas sebelah Okey, kita tutup dengan membaca tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika syadat la illa anta astaghfirullah wa atubu uh, kelas kita akan datang ialah besok, insyaAllah pukul 10.30. Iaitu sambungan uh, hurayan huraian Al-Asma'ul Husna. Siri yang ke berapa? Yang ke enam ke? Huh? Sambungan huraian Al-Asma'ul Husna. Besok pukul 10.30 insyaAllah. Sekian wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.